Coronavirus ataupun lebih dikenali sebagai COVID-19 yang ditemui pada 2019 di China merupakan salah satu penyakit ataupun gejala yang sangat terkemuka di era kita pada kali ini. COVID-19 merupakan penyakit sehinggakan kita terpaksa berkuarantin seluruh dunia dan terpaksa menghadapi beberapa fasa di Malaysia iaitu PKP, PKPP dan PKPB. COVID-19 merupakan salah satu penyakit berjangkit yang sangat berbahaya dan mudah merebak melalui pengudaraan, pernafasan dan juga kontak rapat. Oleh itu, semasa PKP ataupun kaedah kuarantin dijalankan, penjarakan sosial sangat ditekankan untuk menjauhi diri daripada terjebak ataupun terjangkit dengan penyakit COVID-19. COVID-19 sangatlah bahaya sehinggakan pihak hospital ataupun KKM Kementerian Kesihatan Malaysia mengambil tindakan yang sangat serius sehinggakan menyebabkan hospital utama menjadi satu pusat kuarantin dan pusat tahanan untuk pesakit COVID-19. COVID-19 merupakan penyakit yang sangat berbahaya sehinggakan Kementerian Kesihatan Malaysia iaitu KKM terpaksa mengambil inisiatif dan melibatkan beberapa hospital utama di Malaysia menjadi pusat kuarantin untuk pesakit COVID-19. COVID-19 merupakan penyakit yang tidak boleh sembuh dengan kadar segera sekiranya kita tidak mengambil sentuhan vaksin yang disediakan oleh pihak kementerian. Terdapat beberapa gejala ataupun simptom yang menunjukkan kita sebagai seorang manusia terkena virus COVID-19. Antara simptom-simptom umum, batuk tanpa henti, deria rasa kehilangan, pernafasan tidak sekata dan badan berasa lesu. Sekiranya kita terjebak ataupun terlibat dengan gejala dan simptom-simptom yang saya sebutkan, maka kita perlulah mengambil inisiatif dan memeriksa menggunakan COVID test yang terdapat di farmasi ataupun kedai convenience store berdekatan supaya kita dapat lihat secara kasar sama ada kita terdedah ataupun terjangkit dengan COVID-19. Sekarang kita bersama dengan seorang bekas pesakit COVID-19. So kita akan cuba tanya pengalaman dan simptom-simptom ataupun cara penyembuhan COVID-19 berdasarkan pengalaman beliau. Okey, boleh bagi tahu nama? Saya Aina. Betulkah awak merupakan bekas pesakit COVID-19? Ya, betul. Berapa kali kena? Setakat ni dua kali kena. Dua kali? Ya. Okey, boleh bagi tahu apa yang macam mana awak boleh tahu sama ada awak tu kena awak boleh kena penyakit COVID-19? Adakah ada simptom yang awak rasa boleh jelaskan? Mula-mula saya macam dari rasa tu tak ada. Makan pedas pun macam tak rasa pedas sangat. Lepas tu saya masa tu demam. Tapi demam dia macam tak biasa, macam demam-demam biasa. Dia rasa siang pun sejuk. Selalu malam je sejuk ni, siang pun sejuk. Tu antara yang saya dapat detect lah. Tu, lepas awak rasa macam demam yang tak sekata, demam yang tak biasa tu, apakah tindakan yang boleh mensahihkan yang awak kena penyakit COVID-19? Lepas tu saya tanya kawan-kawan saya. Jadi diorang kata kawan-kawan saya. Jadi diorang kata mungkin COVID-19. Jadi mereka belikan test kit tu lah. Test kit tu dan saya test. Lepas tu kat situ dia tulis positif lah jalur 2. Jadi lepas pada tu saya pergi klinik. Klinik mengesahkan lah betul COVID. Saya kena COVID. Okay. Sepanjang awak menghadapi penyakit ni lah selama 2 kali berturut-turut. So, apakah rutin awak dan apakah yang awak buat sehingga awak dapat sembuh semula? And seperti macam mana, kita bukanlah nak meminta tapi kita alhamdulillah awak dah berjaya survive COVID-19 dan tidak terlibat dalam perkara yang lebih serius lah. So, macam mana, apakah rutin ataupun apakah tips yang awak buat yang sehingga awak boleh sembuh? Okay, mula-mula kita ikut arahan daripada pihak kementerian lah. Kata kena kuarantin dalam seminggu ke 2 minggu, saya tak silap, saya lupa dah hari tu kuarantin. Lepas tu masa kuarantin tu ambillah vitamin,
banyakkan vitamin C, makan ubat vitamin C, minum air lemon dan ambil ubat yang klinik bagilah. Lepas tu rehat secukupnya dan masa tu memang tak boleh kontak dengan ahli keluarga langsung. Jadi kena asing, toilet pun kena asing. Jadi kena ada satu bilik yang ada toilet sekali, kita sorang-sorang je dalam tu. Itulah. So selepas awak sembuh daripada COVID-19, ada kesan-kesan sampingan ke ataupun awak kembali pulih seperti biasa? Selepas baru sembuhnya daripada kuarantin, pernafasan tu still macam rasa susah nak bernafas. Rasa macam selalu kita jogging dalam 2 kilo okey je. Bila ni 1 kilo pun, lepas dah kena 1 kilo pun rasa macam tak cukup nafas. Sebab dia tak tahulah, dia macam kena dengan paru-paru kot rasanya. Macam tu. Itulah yang macam tu. Itulah yang antaranya kesan. Okey. Terima kasih kepada Cik Aina atas perkongsian. So itulah sebuah sedikit perkongsian daripada pihak awam yang merupakan bekas pesakit COVID-19. So berdasarkan pengalaman, ternyata bahawa tips-tips daripada pihak Kementerian Kesihatan Malaysia merupakan salah satu tips yang efektif dan sekurang-kurangnya lah kita dapat mencegah daripada menyebabkan COVID-19 ini menjadi lebih serius. Dan alhamdulillah, daripada pengalaman Cik Aina, Cik Aina kena dua kali dan dia berjaya sembuh daripada penyakit COVID-19. Saya harap semua orang dapat mengambil iktibar. Sekian saja dari saya. Assalamualaikum dan selamat malam. Hai, saya Syafiq Idran. Bertemu lagi kita di Santai-Santai Upsi. Topik pada hari ini kita akan bincangkan adalah topik thalassemia. Topik yang umum telah didedahkan pada peringkat sekolah menengah. Thalassemia merupakan salah satu penyakit genetik yang tidak berjangkit, tapi ia turun temurun genetik kan. Datang dari family, jika mak pembawa, anak pun pembawa. Jika mak sakit, anak boleh jadi pembawa penyakit. Thalassemia, penyakit yang sangat diambil mudah, sekarang dah semakin merebak berleluasa disebabkan keprihatinan ibu bapa terhadap masa depan anak-anak. Terlalu pentingkan percintaan sehingga tidak memikirkan masa depan, tidak sedar diri merupakan pembawa dan pasangannya pun membawa. So, siapa jadi mangsa? Anak. Anak akan menjadi pesakit thalassemia. Pesakit thalassemia tiada ubatnya. Hanya merawat dan teruskan merawat. Macam mana benda boleh berlaku? Kandungan darah merah yang sangat sikit, darah putih yang banyak dan pelbagai simptom yang kita boleh dapat, mudah letih, tidak boleh melakukan aktiviti yang berintensiti tinggi, pertumbuhan yang terbantut, muka kelihatan pucat. Itu merupakan simptom-simptom utama seorang pesakit thalassemia. Jangan ambil mudah. Ia akan mengakibatkan potensi anak-anak terjejas. Tanpa membuang masa, kita menjemput jemputan kita pada hari ini merupakan seorang pembawa thalassemia untuk menceritakan sebuah sedikit tentang pengalaman dan juga pengalaman dan tip apa yang patut dilakukan kiranya kita merupakan orang yang terlibat dengan penyakit thalassemia. Okey pak. Oh, clear. Okey. Ambil masih sepini. Kayak gini pak. Hai, sama kita. Saya Danny Syifan, merupakan pembawa thalassemia. Asal mana? Saya asal daripada Pulau Pinang, Pulau Batas. So awak merupakan pembawa thalassemia lah. Ya. Yeah. So boleh ceritakan sedikit, macam mana awak boleh tahu yang awak pembawa ni? Okey, kalau ikutkan pada masa kini lah,
Kalau kita dapat lihat pihak kesihatan lah, Kementerian Kesihatan Malaysia, pada usia kita sekolah menengah, kita akan ada jalankan satu test thalassemia. So dia akan ambil darah kita, so dia akan test, lepas tu dia akan beritahu lah result kita ni, kita ni seorang pembawa ke, kita pun sakit ke, ataupun kita ni kita bukan pembawa ataupun sakit. Okay, yang manusia biasa lah, normal lah. Maksudnya benda tu dilakukan secara percuma lah. Ya, kalau kita sekolah menengah under kerajaan lah, benda tu boleh dilakukan secara percuma lah di usia muda. Tapi kenapa kementerian titik beratkan benda ni di usia sekolah menengah tu? Okay, sebabkan waktu kita sekolah menengah, selepas sekolah menengah kan kita akan ke arah melangkah ke alam dewasa kan. So kebanyakan selepas sekolah menengah ada yang bekerja ataupun ada yang terus berkahwin. So pihak Kementerian Kesihatan Malaysia ni dia nak elakkan lah kita, apabila kita mencari pasangan tu, kita memilih pasangan yang ada pesakit ataupun ada pembawa. Sekiranya kita ni pembawa lah, so amat bersiko lah kalau kita cari pasangan yang ada yang pembawa thalassemia ataupun pesakit thalassemia. Kalau boleh cari yang normal lah, untuk mengelakkan kita punya anak-anak tu tak kena dengan penyakit thalassemia ni. Oh, okey, faham. Okey. Tahu saya lah, panjang pengalaman saya pun buat tubuh sekolah pun didedahkan dengan thalassemia awareness. So, apa yang saya tahu secara umum, manusia ada 3 golongan, iaitu normal, pembawa thalassemia dan juga pesakit thalassemia. So, saya nak tahu apa beza pesakit dengan pembawa ni? Ada beza ke ataupun memang dua-dua bahaya? Okey, untuk pembawa ni dia macam manusia yang normal. Ikannya dia dia macam kata dia hidup dalam keadaan macam manusia biasa lah. Cuma dia pembawa. Tapi genetik dia ada penyakit thalassemia ni. Kalau pesakit ni dia memang dia tu darah merah dia memang kurang. So dia memang kalau dalam selang sebulan ke dua bulan tu dia kena tukar darah. Dia kena pergi hospital, dia kena tukar darah. Oh, maksudnya yang simptom-simptom yang pucat apa tu, semua tu pembawa tak ada lah. Dia macam saya katalah, ada certain kalau pembawa ni dia, kita tak nampak sangat dia tu pembawa. So dia tengok orang jugalah. Kalau darah putih dia tu banyak ataupun darah merah dia kurang tu, dia dah ke arah sakit lah. Kalau tahu saya, pembawa ni memang dia macam orang normal lah. Cuma genetik dia tu pembawa thalassemia. Oh, maksudnya dia ada, orang kata apa, dia ada ada genetik thalassemia tapi tidak kena kat dekat tuan badan. Dia tak sampai ke tahap sakit lah. Dia tak aktif lah. Kalau pesakit ni, kita tengok dia lesu. Lepas tu dia terbantut dia punya kebesaran. Lepas tu dia kena tukar darah. Macam saya kata, dia kena tukar darah kan. Oh, saya ada seorang kawan lah, sakit thalassemia. Dia memang kecil kan, dahi luas, pucat kan. So, dia pun tak boleh nak buat aktiviti lasak banyak kan. Kena panas pun tak boleh, dia cepat pening. Pening kepala. So, maksudnya dia tu mungkin ibu bapa dia pembawa dan pesakit lah tu. Kemungkinan kedua-dua ibu bapa dia tu pembawa. Tak apa, salah satu daripada ibu bapa dia tu sakit thalassemia lah. Bakal kita tengok ada Kementerian Kesihatan bagi carta untuk pembawa dan pesakit tu kan, dia ada berapa persen kat anak kan. Oh, begitu punya. Okey, azan pun sudah berkumandang. Terima kasih Cik Denis kerana berkongsikan pengalaman sebagai pembawa. So, dengan itu maka bahailah podcast kita pada hari ini. Kita jumpa lagi di episod yang akan datang dengan tajuk yang lebih menarik. Jumpa lagi di episod yang akan datang. Peace out.